Okay, dalam video ni saya akan terangkan sedikit tentang cara kita gunakan scenes ataupun paparan di OBS Studio. Kita boleh tukar scene daripada satu scene ke satu scene yang lain. So, kalau kita tengok di bahagian tepi ni, kita ada scene satu sahaja. So, kita boleh tambah ataupun rename terlebih dahulu. So, kita boleh kata yang ni, misal katalah scene satu. Kita boleh tambah satu lagi, scene 2. So, caranya ialah setiap kali kita guna scene 1, apa yang akan dipaparkan di scene 1 akan ditunjuk. Dan bila kita berubah ke scene 2, kita akan berubah ke paparan yang lain. So, kita buat dulu apa yang kita boleh untuk scene 1 ni. Contoh dia, saya nak tambah image background. So, kita boleh carilah background kita tu. Alright, mana-mana. So, contoh saya gunakan background yang ni. Ini untuk scene 1 saya akan gunakan background yang ni. Okey, contoh dalam scene 1 saya tunjukkan webcam saya. So saya pergi ke video capture device. Di sini saya akan namakan webcam. Kemudian kita boleh pilih webcam kita. Contoh sekarang saya hanya ada satu webcam di sini. Kita boleh pilih resolution yang kita nak. Kalau kita nak contoh 30, kita boleh letak kat sini high quality. Okey, dia akan tunjukkan ke sini. Tapi kita boleh kecilkan lagi kalau kita nak dalam bentuk ni. Misal kata, okay, ni scene 1 saya. Saya nak tunjukkan beza scene 1 dengan scene 2 ya. Kemudian di scene kedua sekarang kosong, saya boleh tambah lagi. Contoh saya nak window capture. Saya nak capture PowerPoint saya. PowerPoint saya, saya tekan OK. And then saya akan cari ya PowerPoint saya ni. Okay, dah. Okay, and then kemudian saya akan tekan. Biasanya kita tekan ke window graphic capture senang sebab kadang-kadang dia hilang. So, apa yang kita boleh lakukan ialah tekan alternate. Kita kecilkan ke bahagian PowerPoint yang kita nak tu. Kemudian kita gerakkan dia. Okay, so yang ni PowerPoint kita tapi background dia masih kosong. Yang ni PowerPoint kita, background kita boleh tambah. Contoh, saya nak background kita tambah image. Background ni, background 2. Saya namakan background 2 sebab saya pilih background ni. Okay, so nampak tak background ni agak besar? Kita lebih kecilkan dulu. Kita boleh kecilkan dulu background dia tu. Susun ikut kehendak screen kita. Saya kata saya dah nak macam ni. So sekarang background di atas, so kita boleh tarik ke bawah. PowerPoint ni kita boleh overlay kat atas ni lah. Nampak macam cantik sikit. Okay, nampak? So yang ni scene 1. Bila saya ke scene 2, dia akan papar macam ni. So bila kita start recording ataupun streaming, kita boleh bergerak mengikut scene lah. So sambil you cakap scene 1, kita bergerak ke scene 2. Kemudian kita boleh patah balik ke scene 1 jika perlu. So bayangkan kalau kita ada macam-macam scene lagi, so kita keep on tambah. So kita boleh tukar movement dia. Dalam OBS dia ada by default dia ada fade dengan cut, tapi fade tu biasa. Kita boleh tekan tambah ni. Alright, kita boleh tambah lagi swipe slide dengan itulah yang biasanya kita guna swipe ataupun fade lah kan. So kalau dia nak, kita contoh kalau saya gerak sini dia akan swipe. Okey, kalau tak nak kita boleh fade. Okey. So itu sahaja tentang cara kita ubah scene antara OBS. Anda boleh cuba di sini. Alright. So yang ni adalah video capture device dengan background. Yang ni adalah display capture untuk capture PowerPoint kita. And then kemudian ni adalah background. So apabila kita buka start recording di sini, kita kena beralih kepada PowerPoint kita. So bila kita bercakap di sini, dia akan ikut juga apa yang kita dan gunakan di satu sana. Selamat mencuba dan jangan lupa like video ini dan subscribe kepada channel saya untuk video-video berguna yang lain. Terima kasih.